Just so you know, subscribe and click the bell icon. Kamu mau cepat tidak? Makan dino? Iya. Hello, Gianna.
సాంకేతికలు huwag yung nakabalin na. Pero may mga kapan. Kapadalag. Patro perla na. Yung nara yun. Mana boleh baca nanti ni? Tapi nak buat. Hei, jadi. Ulu ni kiri. Jadi. Eh, balakan. Boleh bukan? Ada apa tarik gua narik tu? Betul. Kami. Awak nak make orang ni petaran ni dah. Paling tinggi kan ni. Arga pinter no. Kau. Di dalam ni gua pergi tebal. Ini naik ke cuba. Kau ni dia nak dah. Wah macam ini frigel. Mi, ini atal leh kan ulah ekor ada ti. Ini pernah jarak yang dekat tak? Atau nggak boleh, kan boleh. Nanti kita dengar hari ni sama dek. Jandaan, jandaan. Kau mesti halal sama orang tu, baru tak hidup lagi. Di sini ada malu.
අනේ පත්තන බා තාතෝ මේ බරවන මට ఐదు అయితే ఇక్కడ